Sementara itu, calon PN Datuk Seri Sivaraj akur dengan keputusan pemimpin parti gabungannya untuk memberi laluan kepada calon PH dalam PRU ke-15 bagi Parlimen Padang Serai. Kenyataan Datuk Seri Sivaraj memaklumkan keputusan tersebut perlu diterima kerana kepentingan parti perlu diutamakan. Beliau berterima kasih kepada penyokong dan jentera parti yang membantunya bukan saja semasa kempen malah sepanjang 3 tahun berkhidmat sebagai wakil rakyat Padang Serai.